kasih rakan penyampai. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca pada pagi ini dimulakan dengan melihat paparan carta angin terlebih dahulu, di mana seperti yang dapat anda lihat, keadaan angin secara amnya bertiup dari arah baratan merentasi rantau negara kita dengan kelajuan angin yang agak sederhana, iaitu sekitar 20 hingga 30 km sejam. Dan dalam keadaan yang sebegini, Jabatan Meteorologi Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang dan laut bergelora bagi mana-mana kawasan perairan di negara kita buat masa ini. Seterusnya, untuk melihat keadaan cuaca, kita beralih pula kepada paparan imej satelit. Seperti yang dapat anda lihat, keadaan adalah agak berawan terutamanya di bahagian Bintulu di negeri Sarawak. Untuk melihat keadaan cuaca dengan lebih jelas, kita beralih pula kepada paparan imej gema radar. Di semenanjung Malaysia pada ketika ini tiada hujan di kesemua negeri, namun menjelang petang hujan berserta ribut petir di satu dua tempat dijangkakan boleh berlaku dan lebih tertumpu di kawasan pedalaman pantai barat semenanjung Malaysia, begitu juga di satu dua tempat di negeri Kelantan dan juga Terengganu. Manakala untuk negeri Sabah pula pada ketika ini dalam keadaan cuaca yang baik, tiada hujan di kesemua bahagian dan dijangkakan boleh berterusan sehingga ke petang nanti. Manakala untuk negeri Sarawak pula, hujan berserta ribut petir di satu dua tempat kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di bahagian Bintulu yang dijangkakan akan beransur reda dalam sejam dua sahaja lagi. Manakala menjelang petang pula, hujan berserta ribut petir di satu dua tempat dijangkakan boleh berlaku dan lebih tertumpu di kawasan pedalaman bahagian Kapit. Sekian sahaja laporan cuaca untuk pagi ini. Seterusnya kita ke tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama untuk petang ini.